boleh terus live dekat YouTube. Kalau dekat sini tak boleh. Okey, dah masukkan. Kosong tau, tak ada apa-apa. Okey. Okey, awak labelkan dekat menu dia. Apa ni? Line saya tak kuat. Okey, tak apa Lutfi. Sebenarnya saya rakam nanti. InsyaAllah saya masukkan dekat dalam YouTube. Awak boleh tengok balik semula ya. Okay. Cikgu, benda tu tertutup cikgu. Apa dia? Benda tu, benda tu apa tu mah? Benda tu. Cikgu. Ya. Mana? Oh boleh Man, boleh Man. Okey, ni buat eksperimen kan? Awak pin lah muka saya tu. Biar besar sikit. Pin kan muka saya tu. Biar besar sikit. Okey. Labelkan dekat penutup dia. Apa label dekat dalam buku teks tu? A, B, C, D. Apa dia? A, B, C, D. Cikgu? Apa? Yes. Cikgu? Ya. Yeah. Bulu tu letak dalam bekas ni ke? Iyalah, tengok ni saya letak, saya tak ada bulu. Saya tak ada bulu. Ketiga itu. Bulu ketiak tu masukkan dekat awak punya. Nanti buat buat A dulu mah. Buat A dulu mah. Settlekan A dulu mah. Dah Balkis dah labelkan A dekat penutup dia. Okey, sebab tu saya buka awak punya mic tu Balkis. Buka aje semua mic semua mic tu senang. Awak tak tak payah nak on off on off. Okey Alia, barang tak ada nanti tengok Alia Okey, labelkan dekat atas penutup dia tu A. Ya. A. Dah. Okey. Anis dah? Dah. Okey, dah labelkan A dekat penutup dia. Ya. Putri tak ada barang ke? Dah. Kemudian kemudian. Okey, labelkan A. Yang A ni letak tepi. Dah settle dah yang A. Okey, sekarang B. B awak tak buat tapi B tu saya buat sebab awak ada kalsium klorida kontang kan? Awak ada soda bikarbonat je. Cikgu masukkan apa pula cikgu? Sabar sabar yang sabar ya Bu, sabar. Kita buat satu-satu. Saya buat B. Awak tak buat B. Saya masukkan apa ni? B. B dia suruh masukkan apa? Berbola besi dan juga kalsium klorida kontang kan? Saya, yang ini saya buat. Bukan awak yang buat ya. Sekejap saya nak ambil sudu sekejap. Hello. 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 Apa nama? Iman. Okay, nak tengok tak macam mana rupa kalsium klorida kontang? Nak. Itu cikgu. Ya, ini adalah kalsium klorida kontang. Okey, saya masukkan kontang. Okey, saya masukkan dekat dalam bekas dalam sini saya dah letak paku. Saya tak letak berbulu besi, tak apa. Saya gantikan dengan paku. So, saya labelkan dengan apa ni? Apa yang kalsium klorida kontang ni? Labelnya ialah apa? A, B, C, D. B. B. Okay. Okay, ini B. Mana macam B? Terbalik-terbalik ni ha. Okay. B. Okay, saya letak tepi. So, sekarang kita buat C. C apa? Si apa dalamnya? Bulu besi, air pahit yang di
air paip yang didihkan minyak. Yes. Okay, so kita masukkan bulu besi. Air paip yang dididihkan eh. Saya buka, saya tak nak awak ambil air air apa? Air tapis yang panas tu. Kan? Okay, tak nak. Okay, masukkan berbola besi awak. Saya tapi saya tak ada. Saya masukkan. Boleh, cikgu. Ah, tak boleh. Cikgu, sebab jap saya nak jawab dulu soalan Encik Aiman. Sebab kandungan yang air mineral okey dengan kandungan dalam air yang paip yang awak didihkan itu berlainan. Alright. Kandungan oksigennya berlainan. Okey. Okey, cikgu saya pergi tapis sekejap. Pergi didihlah tapis. Pergi didihkan. Eh boleh ke? Tak apa. Yang itu buat kemudian tak apa. Yang si. Okay, kalau nak didihkan, didihkanlah. Okey, masukkan. Lepas tu suruh masukkan apa? Air paip yang dah dididihkan kan? Ini air paip saya yang saya dah didihkanlah. Awak kata awak jerang airlah. Kan? Betul. Masak air. Air masak air yang dah. Okey, masukkan sampai paku tu terendam. Sorry, berbulu besi tu terendam. Okey, nampak? Nampak. Nampak kan? Sikit, cikgu. Rendam tak? Rendam. Okey, good. Terendam dekat dalam air. Masukkan. Okey. Lepas tu, masukkan apa? Minyak. Minyak eh. Minyak masak lah. Minyak masak. Okey. Oval boleh, Oval? Boleh eh? Tu tunjuk sikit awak punya tu. Ayah awak masuk. Oi, air panas balai. Berasap lagi awak punya. Awak punya bekas tu saya nampak asap-asapnya. Okey, saya masukkan ya. Masukkan je lah. Sampai mana cikgu? Sampai penuh ke? Janganlah penuh sangat mah. Pak. Pak. Dia akan ada dua lapisan. Sebab air dan minyak memang tidak boleh bercampur. Dan dia berlainan ketumpat. Okay, good. Okay, good Nofal. Bagus. Sigi ni ke cikgu? Sabar ya. Cikgu tutup. Saya. Mana? Yes, tutup. Tutup. Label kan. Apa ni? Yang air paip dan juga minyak ni sebagai apa? C. Okay, C. Dan tutup. Dalam dalam apa tu? Dalam buku awak tu dia guna apa? Sabun didih. Tutup kan? Okay, labelkan sebagai apa? C. C. Tak tepi. Dah label tu tak tepi. Okay. So sekarang kita nak buat yang apa? D. Kan? D. Sekarang kita nak buat yang D. D letak apa? Letak berbola besi. Okay, masukkan. Lepas tu masukkan apa yang D? Air paip. Air paip sahaja. Okay, masukkan sahaja. Tuang sahaja air paip sampai berbola besi terendam. Okay, air paip sampai berbola besi tu terendam. Labelkan sebagai apa? D. Kan? Okay, D. Cikgu ni tak ada kuis ke? Aduh, hai. Ada kuis tapi soalannya sama. Kita nak tengok siapa yang menang.
Ni kita bukan lumba dekat track, lumba lari eh. Kita buat dekat lain, tempat lain. Okey, D eh. Tapi saya nak buat lagi satu. Awak ada bekas tak? Ada. Ada bekas lebih? Ada. Jom kita buat satu lagi. Kalau ada yang ada, kita buat satu lagi tapi tak ada dekat dalam buku teks. Kita masuk. Cikgu. Ha. Oh, cikgu. Yeah. Apa? Masuk yang D tu masukkan apa? Tengok buku teks mah, D tu masukkan apa mah? Air. Air apa mah? Air paip. Dah air. Masukkan air paip mah. Ni dah masuk air paip. Labelkan D. Okey, siapa ada bekas lebih? Potong berbulu tu, berbulu besi tu. Okey. Masukkan. Kita letak minyak sahaja. Saya nak letak minyak je. Saya tak nak letak air apa-apa. Saya nak campur dengan minyak masak sahaja. Lepas ni awak nama saya entah ni. Oh, saya nak cakap kan, habislah mak kau marah minyak masak habis satu botol. Buat eksperimen. Dan lepas ni puasa, tak payah makan. tak ada minyak nak goreng. Nak goreng ikan. Okay, saya letak minyak aje. Siapa yang ada lebih lah bekas. Saya letak dalam minyak. Dalam buku teks tak apa. Tapi kita buat satu lagi yang kebat di luar buku teks. Okay, kita nak tengok. Yang ini saya labelkan sebagai. Cikgu masukkan apa? Waduh ma. Masukkan minyak aje ma. Dalam buku teks tak ada ma yang ini. Balkis buat ada tak? Lebih. Tak. Bekas buat ada. Ha? Bekas eh? Tak ada lebih. Okey, tak ada lebih tak apa. Saya siapa ada lebih boleh buat. Kau tengok Taufal, dia bawa satu botol. Minyak masak nenek dia habis dah minyak masak nenek awak Taufal. Habis. Tengok tu, mengamuk nenek awak kang. Siapa ambil ni? Cucu bertuah betul. Cucu bertuah rupanya yang ambil. Cikgu, minyaknya sampai mana? Minyaknya sampai terendam paku, mah. Sampai paku tu terendam. Jangan dititik-titik aja dekat atas paku, rendam pakunya. Okey, Man. Buat, Man. Dah buat tak tadi? Oh, saya dengar Cikgu Salwa tu mengajar. Kelas apa tu, mah? Kelas pendidikan Islam. Okey. So, kita ada A. Kita susunlah dekat sini. Kita ada A. Kita ada B. Okey, kita ada C. Kita ada D. Dan juga kita ada E. Tak apa. Kita nanti kan. Cikgu. Yes. Yang ini nak labelkan apa? A ke B ke? Apa bendanya? Yang mana tu? Ni lah yang cikgu buat eksperimen luar otak. Luar otak tak ada mah. Jatuh otaknya nanti luar otak. Luar kotak ada mah. Saya cikgu dah tak huruf apa? A kita dah ada. B kita dah ada. C kita dah ada. D dah ada. Lepas tu apa? E. E. Okey, saya labelkan sebagai E. Ini yang minyak sahaja. Okey. Lepas kelas ni. Okey. Tolong ambil gambar ke semua bekas-bekas awak ni. Dan muat naik dalam apa? Padlet. Okey. Akhir sekali dia suruh biarkan berapa? F. Tengok yang F. Selepas 4 hari, buat pemerhatian terhadap keadaan bulu besi di dalam setiap tabung uji.
Okey, sekarang sekejap saya nak cuba share skrin. Sebab saya tak pasti dekat dalam apa nama dia ni. GM ni saya boleh share saya punya skrin iPad ataupun tak. Saya cuba ya. Mana-mana. Okey, ada nampak? Tak. Apa? Nampak tak? Tak. Oh, tak. Apa? Tak nampak apa-apa? Tak. Okey, sekejap lah. Nah, itulah saya kata saya ni tak. Ada di YouTube. Saya nampak. Share screen. Tapi saya tak present. Sekejap lah, saya try ya. Aduh. Saya ni pemulihan sikit. Google Meet ni saya pemulihan sikit. Okay. Okay, share. Ada nampak ke tidak? Tak. Nampak muka cikgu je. Tak nampak ke? Tak. Tak nampak saya share screen saya punya iPad ni. Tak nampak? Tak. Nampak. Tak, muka cikgu nampak. Nampak tak? Nampak. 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 Saya share buku teks. Nampak tak? Nampak. Okey, so nampak. Berjayalah saya punya percubaan. Nampak. Okey. Ibu saya tak nampak. Mungkin line. Line. Itu line. Okey, bersabar. Harap bertenang. Okey. Hari ini, tugasan untuk hari ini. Jumaat dan Sabtu. Ahad. Okey, ini adalah surat berapa? 167. Okey. Tak ada buku kan? Okey, off dulu awak punya mic tu. Saya nak buat penerangan. Dengar betul-betul ya. Okey, hanya mic saya sahaja yang berfungsi. Sekejaplah. Okey. Hanya mic saya sahaja yang berfungsi. Cikgu. Ya. Yeah. Kenapa saya punya ni jadi macam ni? Saya punya ni jadi macam ni. Jadi apa? Jadi apa? Minyak. Minyak dengan air apa? Air panas. Ledeng. Taklah. Kan dah keluar kata ledeng. Kenapa jadi macam mana, Man? Saya tak nampak. Sekejap saya present dulu yang ini, Man, eh. Okey. Alright. Jangan tutup dulu. Siapa guna air panas tu jangan tutup dulu. Bekas dia. Biarkan dulu. Okey, ini adalah muka surat 167. Selepas ini, awak kena buat laporan. Kita buat pemerhatian ataupun buat eksperimen, mesti ada laporannya. Okey, bukan kita buat lepas tu kita saja-saja suka-suka. Itu bukan eksperimen namanya. Kalau buat eksperimen, mesti ada langkah-langkah eksperimen. Lepas tu mesti ada laporan eksperimen tersebut. Okey, Salin. Salin ni ha, tajuk dia. Okey, Salin ya. Tujuan. Alat ni pun Salin juga. Okey, langkah ni. Okey, langkah ini awak tak perlu lukis gambar. Okey, tak perlu lukis gambar. Hanya tulis nombor 1, nombor 2 dan nombor 3 gitu. Faham tak? Okey, boleh? Yuhu, hello. Boleh. Saya ingat kan awak dah lari masuk balik tadi. Cikgu, hari Isnin tu saya dah tulis yang muka surat tu.
Oi, bagus. Alhamdulillah. Okey, lepas tu buat yang nombor 4 ni. Tapi awak punya pemerhatian tu janganlah stop at macam gini aja. Dia punya jadual. Buatlah besar sikit. Faham tak? Okey. So sekarang siapa yang dah buka tadi dah dapat pemerhatian. Jarum nak tulis apa kat sini? Saya tulis kat sinilah. Ini pemerhatian saya. Berkah berkarat. Betul tak? Kan? Okey, lidi sate tidak berkarat. Nah, itu pemerhatian kita. Okey, paku. Paku, saya punya paku berkarat. Okey, penyedut minuman tidak tidak berkarat. Okey, rod kaca. Kita gantikan. Okey, cuma rod kaca ni awak gantikan dengan guli. Okey, yang atas ni pun ada rod kaca ni awak gantikan dengan guli. Sebab kita tak gunakan rod kaca. Tapi guli daripada kaca juga. Kita gantikan dengan objek yang sifat bahannya sama. Okey, guli. Guli awak berkarat tak? Tak. Tidak. Okey, so tidak berkarat. Yang nombor 5, bina peta pemikiran dengan menggunakan data dalam jadual. Okey, lepas tu yang nombor 6 dia kata apa? Muat naik peta pemikiran tersebut ke dalam aplikasi Google Classroom. Saya tak buat aplikasi Google Classroom, tapi saya gunakan apa untuk awak hantar tugasan? Padlet. Padlet. Macam mana nak buat yang nombor 5 ni? Okey, sekejap saya tunjukkan. Buat peta pemikiran. Okey, saya gantikanlah dengan kotak-kotak. Ini buku awak kan? Nampak tak? Betul. Tak. Okey. So kita nak buat, kita sebenarnya nak mengelaskan. Pengelasan objek yang kita telah apa? Uji dengan larutan cuka. Okey, apa kita nak buat? Tajuk dia ialah pengaratan. Okey. Awak buat atas tu tadi, awak buatlah langkah daun nombor 1 sampai nombor 4. Dah ada dia punya keputusan jadual kan. Yang nombor 5 ni dia punya peta pemikiran ya, dia kata tu. Buat dekat muka surat lain. Okey, buat macam ni. Ini peta apa ni namanya? Peta pokok. Peta apa? Peta pokok. Okey, kita ada pengaratan, ada objek berkarat. Satu lagi apa? Objek tidak berkarat. Okey, pandai. Objek tidak berkarat. Buatlah. Buatlah. Dia petak, awak kena petaklah. Okey, tulis objek yang berkarat ni apa tadi? Objek yang berkarat dia apa? Satu. Apa dia? Objek yang berkarat tu. Tadi awak punya eksperimen tu apa objek yang berkarat? Paku. Paku dan okay, jarum. Good. Paku. Nombor 2? Jarum. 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 Okey, good. So yang ini apa objek yang tidak berkarat tu? Satu apa? Straw. Straw. Yang nombor 2? Lidi. Lidi. Sate, betul? Pindahkan maklumat dekat dalam jadual tu dalam bentuk peta pemikiran ni. Nombor 3 ada tak? Ada. Ada. Apa dia? Penyedut minuman. Penyedut minuman tu straw lah. Kaca. Rod kaca kita dah tukar tadi. Jadi guli. Apa? Guli. Guli. Okey, ada lagi? Tak ada. Kan? Okey, tulis macam ni. Ini jelah peta pemikiran. Senang saja, eh? Kalau awak nak lukis paku pun boleh lah. Okey, kalau awak nak lukis paku pun boleh. Okey, ada yang nak buat peta pemikiran guna Canva ke? Nak. Kalau nak guna boleh.
hantar pada saya. Tak kisah, saya bagi peluang untuk awak lah nak guna-guna Canva ke, nak guna apa nama, tulis tangan ke, tak apa, boleh. Okey, seterusnya, ini yang tadi. Okey, ini eksperimen tadi, kita nak menguji faktor yang menyebabkan pengaratan. Yang surat 167 ni, kita nak uji objek yang berkarat. Apa faktornya? Okey, kita nak tahu faktornya, nanti kita tunggu keputusannya lah. Apa faktor? Mana tengok? Mana paku ataupun berbulu besi yang berkarat? Barulah kita tengok apa pak. Tapi sebelum kita dapat keputusan, okey, awak kena tulis salin dulu yang ini. Okey, tulis tujuannya. Cikgu dan murid ni tak payahlah nak ditulis, nak disalin. Okey, penyataan masalah kena buat. Hipotesis pun kena buat. Hipotesis dia kata apa? Kehadiran air. Okey, ini adalah kita punya ramalan awal. Tengok apa ramalan kita? Kehadiran air dan udara menyebabkan bulu besi berkarat. So, sebab itu bila kita buat ramalan awal ni, kita perlu buktikan. Kita cakap kehadiran air dan udara menyebabkan siapa tu? Rahmah, tolong off sikit awak punya, tolong off awak punya ni. Apa nama? Saya terpaksa bergelut dengan suara Cikgu Salwa untuk kawan-kawan awak ni mendengar. Alright. Bila kita buat ramalan awal dan kita ada satu masalah. Apa masalah kita? Adakah air dan udara menyebabkan pengaratan? Okey, kita tak tahu jawapan dia. Sebab tu kita kena buat eksperimen. Barulah kita tahu. So kita cakap, kita buat hipotesis. Air dan udara menyebabkan bulu besi berkarat. Macam mana kita nak tahu? Kita kena buktikan bahawa penyataan kita itu benar ataupun salah. So kita buat eksperimen. Okey, apa dia pemboleh ubah manipulasi? Ini pun kena salin. Pemboleh ubah manipulasi ialah kehadiran air dan udara. Okey, dekat mana yang ada air? Saya nak tanya awak. Dekat yang mana ada air? A, B, C, D ataupun E? Yang mana yang ada air dan udara? Saya nak tanya awak. Dia ada air dan ada udara. Dekat bekas yang mana? D. Mana? C. D. C. D. D. C. D. Okey, kita tengok satu-satu eh. Bekas A. Bekas A ada udara tak? Ajalah yang nama dulu. Ada, dalam bekas ni ada udara. Tapi ada air tak? Tak ada. Tak ada. Okay. Dia mesti dua-dua faktor tu. Air dan udara. Kalau salah satu tak jadi. Okey, sini ada udara tapi dia tak ada air. Okey. B. B ni special sikit. Ada air tak? Tak ada. Ada kalsium klorida kontang sahaja kan? Okey. C. Ada air? Ada. Ada udara tak? Ada. Ada. Okey, nanti kita tengok eh. Apa keputusannya? Okey, D. D ni tadi apa? Air pipe kan? Dia ada air pipe. Okey, yang E ni minyak masak. Baik, seterusnya kita nak uji. Kehadiran air dan udara ni boleh menyebabkan paku itu berkarat. Nanti kita tengok selepas 4 ataupun 5 hari ataupun seminggu. Okey, kita tengok paku mana yang berkarat. Kenapa paku tu boleh berkarat? Kenapa paku lain tak boleh berkarat? Alright? Yang ni pun salin juga. Langkah ni, A ni tak perlulah lukis gambar. Okey, tulis sahaja. Okey, tak perlu lukis gambar. Sebab tu saya suruh awak naik gambar tu dekat Padlet. Sebab awak tak payah lukis kan. Awak terus je snap gambar tu bagi saya. Muat naik dekat Padlet. Okey, C pun sama.
D salin, E salin, F salin. Okey, G salin juga. Tapi yang data ni, okey, yang data tu tak boleh isi dah dulu. Yang data ni nanti kita isi selepas naik cuti sekolah. Boleh? Yang data ni isi selepas cuti sekolah. So bertepatanlah kita kan buat hari ni, minggu depan dah cuti sekolah. Okey? Boleh ya? Faham je? Faham. Okey, so saya stop dululah. Stop present. Okey, so boleh faham eh? Boleh. Okey, boleh. Jadinya berapa laporan? Hari lepas ni ada kelas lain ke? Ada GM juga ke? Tak. Ada tak. GM juga tak? Hmm. Tak ada eh? Tengok kelas awak ada GM juga tak? Tak ada. Tak ada eh? Tak ada eh? Saya boleh eh? So, kena buat berapa laporan? Dua. Dua. Okey, muka surat 167 dan muka surat 168. Dan satu peta pemikiran. Saya dah bagi contoh kan tadi kan? Peta pemikirannya buat macam mana? Peta pokok eh? Senang saja. Okey, yang 167 dengan elok-elok. 167, pemerhatian tu dah boleh isi sebab kita dah dapat keputusan. Okey, yang muka surat 168, data pemerhatian tu kita tak boleh isi lagi. Kita isi nanti sama-sama selepas naik cuti. Faham? Hanya buat jadual, kosongkan sahaja. Alright, cuba respon. Okey. So sekarang saya nak cuba, mana orang yang minta buat ni tadi? Maaf cikgu, line saya tak kuat. Alright. Dia minta buat kuis, line dia tak kuat pula. Okey, try. Kita cuba. Sekejap eh. Saya buka sekejap. Saya buka yang tu. Soalan nanti. Ya. Link tadi yang cikgu bagi kat chat tu dah download nak buat apa? Okey, dah download tu nanti tak apa. Awak download saja. Nanti lain kali kan, kalau saya buat share link yang macam tu, awak tak payah download lagi. Faham tak? Yang dekat handphone awak janganlah buang dulu. Faham, Alia? Itu nanti sebenarnya kita boleh buat perbincangan letak stick note. Alright, so dah sedia eh? Sudah bersedia? Soalannya sama macam yang lepas, tapi mode sahaja yang berbeza. Kita tengok awak punya ingatan adakah okey ataupun tak okey. Kejap, saya share link dahulu. Awak tengok dekat apa? Awak tengok dekat chat eh, linknya. Okay, now saya dah share dekat chat. Klik sahaja. Okey, ada? Ada, tapi cikgu game ID-nya apa? Oh, dia minta game ID eh. 60 77. Okey, saya stop dulu share. Game ID dia tadi 6077
16. Saya letak dekat ni. Saya letak dekat ni, apa nama? Chat. Oh, tengok ya dekat chat. Okay, dah masuk. Alright. Lain boleh? Okay, good. Oh, top, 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 top. Nasiblah awak jadi apa ya hari ni? Cikgu. Ya. Cikgu nak letak ni. Tak boleh ni. Tak boleh apa? Dia suruh letak benda tak koma lah, benda lah, orang benda lah. Ha? Orang lain tak kena pun? Apa? Tak koma-koma apa? Orang lain kena letak koma-koma ke? Tak. Tak? Tak. Awak punya ni, dia suruh apa? Dia suruh register ke? Sign up? Tak, dia suruh enter nickname. Ah, taklah awak. Nickname awak apa? Nama awak? Cikgu Contentable. Apa? Names can contentable. Names? Ah, letak. Cuba letak nama lain. Hanan ke tu tadi? Boleh juga. Tak boleh juga. Okey, orang lain boleh? Saya nampak orang lain boleh masuk ni. Cikgu. 8 orang ha. Kenapa Muhammad? Hantar linknya lagi. Hantar linknya lagi. Okey, boleh. Sekejap. Nak masuk. Alah. Okey, dah. Saya dah hantar balik semula. Boleh Muhammad nampak? Dia punya ID 607716. Okey. Okey, lepas tu let's go. Okey, let's go. Okey, dah tunggu dah boleh. Dah boleh, alright. Haa, ni Hanan dah masuk. Okay, Muhammad Ifan Faizah dah masuk. Alright. Lagi satu orang. Lagi seorang. Siapa? Awak nampak? 3, 6, 9, 10 orang. Siapa seorang lagi? Cikgu jap. Eh, terkeluar pula. Siapa yang terkeluar tu tadi? Adriana, Alia, Anis, Faris. Oh, Faris. Faris ada ya? Husna, Rahmah, Naufal, Zaim, Lutfi Hadi, Muhammad Ifan Faizal. Siapa lagi yang tak ada? Aiman, line dia tak kuat. Anis dah ada? Okey, boleh kita mula? Account under the name or email. Okey, ni dah ada. Zaim dah ada. Okey, ramai ni. Banyak pula. 3, 4, 8, 12 orang. Okay. Saya rasa semua dah masuk dah ni. 12 orang, cikgu. 12 kan? Betul tak? Okey, alright, alright. Dah ada. Cikgu, saya punya kita tak boleh nak masuk. Eh, dah. Nama awak? Nama awak dah ada dalam sini? Jadi kalau ni tak boleh. Ah, nama awak dah ada ni Anis. Saya dah nampak nama Anis. Ibu cepat sikit dah masuk waktu. Okey, cepat dah masuk waktu BI ni. Okey, start eh. Thank you.
keluar soalan? Kena buat apa ni? Wah. Dah berubah? Ha? Dah selesai jawab. Dah selesai jawab? Belum. Saya terpaksa end sebab okay, saya terpaksa end sebab kita dah lebih waktu. So ingat buat dua laporan tu cuti sekolah kan seminggu kan. Ya. Itu sahaja. Kalau tak ada, tak faham untuk dalam kelas ni, jangan WhatsApp kawan awak, WhatsApp saya. Okey, itu sahaja. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, jaga diri. Masuk kelas BI pula ya. Hai. Bye. Sama-sama. Bila gambar apa-apa. Bye. Bye. Bye.